Hai, assalamualaikum semua penonton-penonton YouTube Budi Channel. Hari itu Budi ada menerima satu hamper ni yang berisi dua botol ataupun dua balang produk daripada jenama dia Mokneko, Mokneko Karipap Mini, yang dihantar oleh Izwan Ismail, seorang pelakon fashion yang terkenal yang tersohor di Malaysia. Terima kasih Izwan Ismail sebab sudi hantar satu hamper yang mengandungi dua balang Karipap Mini Mokneko. Jom kita cuba rasa. Bolehlah makan ni sambil-sambil tengok movie kan. Dia punya isi karipap tu manis sikit. Ada setengah orang suka yang pedas kan. Dan dia punya kulit mini karipap ni memang rangup. Itu yang penting, rangup, crunchy. Nampak? So dalam ni ada mengandungi 100 mini karipap katanya. Okay, baca apa yang Izwan tulis. Terima kasih kerana sudi menerima karipap mini Mokneko. Semoga anda gembira menikmati produk kami. Rangup. Kamu boleh tengok hashtag tanda pagar dia serius sedap doh. Dan you guys boleh follow Karipap Mini Mokneko. Kalau nak order boleh hubungi 017-944-9750. Sekian dulu review Budi untuk Mokneko Karipap Mini. Thank you so much Izwan Ismail sebab sudi hantar. Aku rasa macam nak makan lagi kan. Alright, itu saja nampaknya. Kita jumpa lagi dalam unboxing lain ni pula lepas ni. If you guys nak hantar produk ataupun semua, boleh contact Budi dekat IG. Thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum.